Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafiina wa zulfina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil hakim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wa qala jalla jalaluhu fi ayatin ukhra min kitabi, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Saudara dari muslimin yang mesti Allah, alhamdulillah dengan taufik hidayah dan rahmat Allah kita bertemu lagi siri kuliah melalui talian pagi ini. Ini pagi ini merupakan siri pertama bagi kita kuliah bacaan kitab Tafsir Nurul Ihsan. Satu kitab Jawi lama lalu, Tafsir Nurul Ihsan. Yang sebenarnya kitab ini sambungan daripada kuliah masjid yang kita adakan masa sebelum PKP sampai hari ini, iaitu daripada awal surah lah sampai ini kita sampai di buka surat kitab ni, surah di buka surat 27. Surat 27. Jadi kita sambung terus lah untuk dalam siaran ini bagi kawan-kawan yang selama mengikuti kuliah ini. Jadi masa ini oleh kerana PKP, itu kita buat usaha dalam melalui talian. InsyaAllah pagi ini ayat ayat 83 surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat 83. Surah Al-Baqarah ayat 83. Muka surat kita 26. Muka surat 26. Tapi Ibnu Ihsan. Tapi kalau kawan-kawan, sahabat-sahabat yang menggunakan kitab lain daripada Nur Ihsan, misalnya dia guna Quran terjemahan, agak Andalusi agak ataupun mana yang keluaran karya kerah tu, Bistari tu, itu ikut muka surat mushaf. Ayatnya kita ini ialah ayat 83, ayat 83 pada surah Al-Baqarah. InsyaAllah dah dapat kan? Kita tengok ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qadna mitsaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wa idza akhadna mitsaqa bani Israil, dan katakan, dan ingatlah wahai Muhammad. Mana kalau tafsir ni saya tengok banyak penulis ini, penyusun ini dia ambil daripada gaya tafsir daripada kitab Jalalain, kitab Arab yang tafsir Jalalain tu. Kalau kita Arab kan dia sebut wa idza akhadna mitsaqa bani Israil wazkur ya Muhammad id akhadna mitsaqa bani Israil, dan sebutkan wahai Muhammad, ingat wahai Muhammad, supaya Nabi Muhammad sebut kepada sahabatnya tentang perihal Bani Israil ketika mana Allah mengambil janji Bani Israil di dalam kitab Taurat. Dalam kitab Taurat itu ada Allah telah terangkan Bani Israil. Itu kemudian diturunkan pula apa kandungan yang disebut dalam Taurat itu kepada Nabi SAW, wahyu pada Al-Quran untuk umat Muhammad ini tahu apa yang sudah terang pada dalam kitab Taurat itu, kenapa Bani Israil Yahudi masih tak beriman. Mereka tahu rahsia mereka. Dan ketika kami ambil akan janji Bani Israil dalam kitab Taurat, dan kami kata la ta'buduna illallah. Ini janjinya, jangan kamu sembah melainkan Allah. Artinya tidak boleh
Tak mungkin, tidak harus kamu sembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Hanya penyembahan itu untuk Allah. Daripada Allah tidak boleh. Sebab Tuhan yang sebenar yang disembah itu ialah Allah. Sebab itu dalam syahadah kita sebut asyhadu an la ilaha illallah. Aku nak saksi bahawa sungguhnya tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Dalam surah Al-Fatihah, Ummul Kitab, Fatihah Kitab, Allah sebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkau ya Allah akan kami sembah, akan dikau yang kami sembah, dan akan dikau pada engkau yang kami mohon pertolongan. Tidak boleh yang lain. Penyembahan pada Allah dan mohon bantuan pertolongan pun pada Allah. Sebab Allah yang menguasai alam semesta, langit dan bumi itu haknya, dan dia merintah, menyusun, mengatur dan menentukan segala-galanya. Makhluk hamba ini hanya berusaha berikhtiar, itu pun dengan izin Allah. Maka ketentuan adalah kepastian itu hak milik Allah, bukan hak milik makhluk. Jadi perjanjian Bani Israel ini yang sebut dalam kitab Taurat, la ta'buduna illallah. Jangan kamu sembah, tidak boleh kamu sembah melainkan Allah. Tidak boleh kamu sembah lain daripada Allah, hanya Allah saja. Wa bil walidaini ihsana, dan dengan dua ibu bapa kamu buat baik. Mesti ikat janji kamu mesti buat baik terhadap dua ibu bapa. Ini perintah Allah. Allah dalam Al-Quran banyak menyebut tentang perintah buat bakti, buat baik, kebaikan terhadap ibu bapa selepas disebut perintah sembahyang. Ini menunjukkan bahawa satu perkara yang amat penting dalam kehidupan umat manusia mengikut ajaran Islam, telah dia menyembah Allah dengan penuh keyakinan bertuhankan Allah. Ibu bapa seolah perkara yang kedua yang diperintahkan Allah, mesti dilakukan kebaikan. Sebab kerana dua ibu bapa itulah directnya anak itu ke dunia ini. Itu ajaran Allah, ajaran Islam. Itu maknanya hidup berkeluarga. Begitu. Baik. Wadil qurba, dan juga buat baik terhadap kerabat-kerabat. Punya kerabat, mana kerabat? Kerabat ni siapa? Ahli keluarga kita, adik kakak kita, adik kakak kita, anak-anak saudara kita, daripada keturunan kita, sebelah bapa, sebelah ibu. Artinya bagaimana ihsan itu? Kita perlu ada sifat prihatin terhadap kerabat kita, adik keluarga kita yang susah, kita hendaklah bantu. Apa yang boleh kita bantu? Sama ada dari segi kewangan ke, ataupun dari segi apa kita kata moral, ataupun dari segi nasihat. Apa juga pun kita beri semangat. Kita tidak lepas tangan, tidak pejam mata. Artinya ambil tanggungjawab membantu mereka. Wal yatama, dan anak yatim. Anak-anak yatim yang terdapat dalam masyarakat kita, kerana kehidupan kita masyarakat ini tak sunyi. Bukan semua orang susah dan bukan semua orang senang. Artinya ada susah, ada senang. Ada anak yatim. Jadi anak yatim juga jangan kita lepas tanggungjawab membantu mereka. Apa yang kita boleh bantu, kita beri sumbangan kepada orang yang menjaga anak yatim, yang ada di segi keuangan, mata benda, macam makanan. Ada orang bagi beras bulanan, ada orang beri belanja api air elektrik. Jadi apa juga bentuk semangat untuk anak yatim. Wal masakin, dan juga buat baik, tolong membantu pada orang miskin. Orang miskin terdapat di kampung kita, ataupun orang yang memerlukan, orang sakit yang bahagia, tidak ada kewangan untuk merawat, kita bantu. Mungkin kadang-kadang dalam soal membantu menolong ni,
Kita tak mewah, bukan semua orang mewah. Apa orang yang kaya, yang mewah, kewangan banyak, mungkin dia seorang boleh keluar 5,000 ataupun 10,000. Bagi yang tak mampu, 100 pun tak dapat, kita pakat dengan kawan kita, cari kawan, kita berbincang, kita bersorak. Siapa nak buat sumbangan mewakili, contohnya dalam bahasa kita sumbang, seangkat hati, sekelas hati. Seorang perempuan ada yang sumbang RM5, RM10, RM1. Jadi dikumpul, kita sudah jadi satu jumlah yang agak besar untuk membantu saudara kita yang memerlukan. Wa qulu lin-nasi husna, dan kata olehmu, dan kata oleh kamu. Qulu tu fi'il fi'il amar jamak. Qulu, dan kata oleh kalian kamu. Semua maknanya ini tetap ini perintah ini untuk semua orang secara umum. Dan kata oleh kalian kamu, kata apa? Bagi manusia itu akan perkataan yang baik. Tapi hadis ini, dalam ayat ini, Islam mengajar, menunjuk kita bergaul dengan pergaulan, tiap pergaulan yang baik dengan manusia umum. Walaupun manusia yang pilih kita itu bukannya semua orang Islam. Ada Islam, ada bukan Islam. Tetapi ada Islam merintah, menyuruh pemerintah kita supaya bergaul, macam bergaul dengan manusia sekeliling kita itu dengan cara yang baik. Cara yang baik ialah yang tidak menyakiti hati orang lain, yang tidak boleh menyentuh pribadi orang, menimbulkan permusuhan, persenjataan, supaya manusia itu hidup aman, damai, tenteram. Bagi orang Islam pula ditunjuklah tauladan yang baik dalam pergaulan itu, sehingga dengan pergaulan contoh yang baik itu dapat ditauladani oleh orang lain dan dapat menarik perhatian orang ke Islam. Oh, begini rupanya sifat orang Islam, berbaik-baik sama manusia, berbaik sama binatang. Jadikan dia tertarik hati dengan ajaran Islam, dia sudah jadi satu dakwah dengan tauladan yang kita cari, yang kita tunjukkan pada umat Islam itu. Itu ajaran Islam. Kemudian firman Allah lagi, wa aqimus salata wa atuz zakat, dan beri oleh kamu semua akan diri oleh kamu semua akan sembahyang. Tunaikan sembahyang, makna wa aqimus salat, kata ulama, sentiasa melaksanakan sembahyang itu berterusan dan dilakukan dengan sempurna. Itu makna wa aqimus salat. Maksud waktu sembahyang, dan sembahyang itu ditunai secara sempurnanya mengikut syarat-syarat dan peraturan hukum syariah. Wa atuz zakat, dan kamu keluarkan zakat, tunaikan zakat daripada harta kamu. Ini juga perintah Allah. Antara sembahyang dengan zakat itu tak dipisahkan. Sehingga ulama kata zakat itu juga kewajipan yang besar, iaitu nombor 2 selepas pada sembahyang. Sembahyang itu utama, itu antara hubungan hamba dengan Allah, hablum minallah. Tunaikan sembahyang 5 waktu sebagai tiang agama, ibadat, tonggak ibadat. Lepas itu yang kedua zakat. Kalau bagi orang yang berharta yang dipenuhi syarat-syarat zakat itu, tunaikan zakat. Kerana zakat itu juga membantu bagi hak-hak yang disebut di atas tadi, ibu bapa, ahli kerabat, anak-anak yatim, dan orang miskin. Jadi zakat itu boleh disumbangkan kepada asnaf-asnaf yang berhak menerimanya, termasuk mereka-mereka ini atas jalan kata fisabilillah, masuk umum. Kalau fakir miskin ada tegur. Kemudian kalau dalam asnaf kata fisabilillah, itu umum, boleh bantu mana-mana kerja kebaikan yang berkepentingan untuk agama Allah, agama Islam dan kaum muslimin, itu fisabilillah secara umum. Summa tawallaitum, kemudian berpaling kamu daripada sempurna dengan janji, illa qalilan minkum, melainkan sedikit saja daripada kamu yang menepati janji.
wa antum mu'ridun, dan bermula. Antum, kalau sifat bahasa waw kita waw lil hal. Waw lil hal. Bila waw lil hal wa antum mu'ridun, padahal kamu berpaling daripada perjanjian kamu. Mana mungkin janji, tak tunai janji. Kamu itu berpaling kiranya seperti bapa kamu dahulu kala. Ini maksud dia sifat Al-Quran ni datuk nenek Yahudi zaman dulu. Baik. Ayat yang kita baca ini memberi pengajaran kepada kita. Kita ambil pengajaran pada ayat ini. Pertama, hak penyembahan itu adalah kepada Allah. Tidak boleh sembah kepada Allah. Sebab itu siapa yang sembah kepada Allah, sembah tekong, patung, matahari, bulan, bintang, api, macam majusi sembah api. Ada yang sembah pokok besar, puja pokok besar, dan penunggu dan sebagainya. Itu adalah mensyirikkan Allah. Satu perbuatan syirik yang tak diampun oleh Allah. Jadi hak penyembahan itu hanya kepada Allah. Iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. Akan engkau yang kami sembah ya Allah, dan akan engkau yang kami minta tolongan. Berarti penyembahan itu pada Allah, dan bermohon meminta bantuan apa juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu satu pokok yang utama, asas akidah bagi Islam. Kepercayaan, beriman kepada Allah, itu Tuhan yang sebenar. Kemudian ikut perintahnya penyembahan Allah. Bagi kita sembahyang 5 waktu, itu ibadat khusus penyembahan Allah. Adapun dalam konteks pengabdian kepada Allah yang umum, tiap sesuatu yang kita buat dalam kehidupan kita, menjalani kehidupan dunia ini, mestilah berdasarkan hukum Allah, undang-undang Allah. Itu mana penyembahan Allah. Sembahyang itu dalam kata ibadat khusus. Sebab itu makan minum kita mesti ikut hukum Allah. Makan yang halal, jangan yang haram. Berpakaian, pakaian ikut hukum Allah. Artinya ia menutup aurat dengan buka aurat. Itu hukum Allah. Itu juga ibadat secara umum. Itu juga buat baik pada manusia. Jangan menyakiti manusia. Jangan buat kerosakan, angkara yang menyusahkan alam sekitar, yang menjadi masalah pada alam sekitar dunia ini. Itu kita jaga semua itu, kita buat dengan baik, maka itu juga masuk dalam kategori ibadat kepada Allah. Sebab Allah yang memerintahkan semua itu. Itu dipanggil ibadat, mana ibadat secara umum. Adapun sembahyang itu ibadat khusus. Dalam ayat ini ditekankan tentang selepas pada kemahan kepada Allah, ditekankan tentang buat baik pada ibu bapa. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Cuba kita lihat, cuba kita perhatikan dalam masyarakat kita zaman akhir ini, bagaimana kedudukan orang-orang tua, ibu bapa yang sudah tua. Kadang-kadang ada bagiannya ditinggal oleh anak-anak. Artinya anak tak peduli. Masalah nak tinggal ibu bapa di kampung, kerja di mana, itu makali perkara biasa, karena anak-anak cari sumber rezeki. Maksudnya di sini yang jadi kesalahan tak peduli langsung. Jangan ditinggal terus sekali pun tak balik. Korang-korang dia ada hubungan selain daripada dia mengantar, mengirim uang perbelanjaan pada ibu bapa di kampung. Dia tanya khabar berita. Atau kalau ibu bapa tak daya, dia gajikan orang jaga. Macam tu. Bukan tinggal pergi seolah-olah dia tidak ada orang tua, tidak ada ibu bapa. Soal ibu bapa dia tak ada, dunia dah meninggal, tak ambil tolong tu. Itu yang dosa. Itu yang ayat menekankan, buat baik pada ibu bapa. Jangan derhaka ibu bapa. Berikan khidmat bakti yang terbaik untuk ibu bapa. Kemudian yang kedua ditekankan dalam ayat ini, memberi bantuan kepada ahli kerabat, keluarga kita yang terdekat. Jangan biar mereka susah, bantu. Kemudian kalau kita ada yang lebih lagi, bagi laratkan bantuan itu, naikkan bantuan itu pada orang yang lain pula, dan seterusnya. Mengikut kemampuan yang ada pada kita, luas atau sempit, banyak atau sikit. Bakti pada yatim.
mereka juga adalah manusia. Macam anak kita. Alhamdulillah mereka ada ibu bapa. Tapi kesian, kita mesti ada sifat prihatin. Kasihan pada anak yatim, mereka ni bapa sudah meninggal. Dulu dengan ibu susah. Kadang dua-dua meninggal. Nenek bunuh susah. Ini kena ada sifat prihatin kita terhadap manusia, anak-anak yang menyuka, yang dinamakan anak yatim. Anak yatim itu muslimin muslimat ialah kanak-kanak yang kematian bapaknya, sedangkan masa ibu bapaknya meninggal, anak itu belum balik. Sama ada laki-laki ataupun sama ada laki-laki atau perempuan. Masa bapaknya meninggal, anak itu belum lagi balik. Artinya kita kata antara umur 10 tahun ke bawah, 11 tahun ke bawah, 11, 10, 9, 8 ke bawah belum balik. Bapaknya meninggal, maka anak itu hukum syarak dia katakan anak yatim, dia kategorikan anak yatim. Adapun kalau ibu yang meninggal, bukan bapa meninggal, itu tak nama yatim. Memang pada adatnya kita tengok ibu banyak menjaga anak, tapi tanggungjawab memberi, mengasuh, menjaga, membimbing itu tanggungjawab atas bapa. Sebab itu bila bapa itu meninggal, anak itu yatim, anak belum balik. Okay. Kemudian kalau dua-dua meninggal, macam berlaku kemalangan kalau ada aksiden dan sebagainya, satu keluarga yang terlibat dalam kemalangan, matilah dua ibu bapa, bapa meninggal, ibu meninggal, ada anak yang masih hidup. Itu orang panggil yatim piatu. Itu tambah dalam bahasa kita. Jadi walaupun dalam keadaan pun namanya anak yatim, perlu kita memberi bantuan. Maka alhamdulillah lah, dan mudah-mudahan sahabat-sahabat kita yang usahakan rumah-rumah yatim, membimbing anak yatim, menjaga anak yatim, dan mereka dapat berkat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bagi kita yang tidak mengusahakan, kita bagi semangat bantuan. Itu juga maksud dalam kata fisabilillah. Kalau itu sifat prihatin orang Islam, insya-Allah mana-mana saja kita biasa dapat rahmat daripada Allah, kita hidup aman, damai, tenteram dan berkati Allah. Bila berkati Allah, mudah-mudahan tidak berlaku bala yang semana yang kita hadapi dan situasi keadaan ini, kerana diberkati oleh Allah. Begitu juga orang miskin. Orang miskin yang ada dalam masyarakat kita perlu beri bantuan, sama ada melalui zakat ataupun semua yang lain dalam bentuk fisabilillah, sama ada merawat penyakit mereka yang mereka tak mampu membiayai dan sebagainya, hajat keperluan hidup mereka sebagai orang miskin. Itu perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian secara umumnya Allah perintah lagi kita supaya bergaul dengan manusia dengan cara elok. Sebab tu jiran yang ada sebelah rumah kita pun kalau dia bukan Islam, kita mesti ambil perhatian juga pada jiran kita walaupun dia bukan Islam. Ini tuan-tuan, muslimin muslimat insya Allah. Kalau kita dalam baca dalam bab jiran ni ada beberapa kategori yang perlu kita ambil tanggungjawab dan membantu mereka ni dalam apa juga bentuk mereka perlu. Sama ada jiran kita itu Islam atau bukan Islam. Mungkin dalam hal ini kita bincang dalam masa yang lain. Kemudian Allah Ta'ala secara khusus menyebut dirikan sembahyang, tunaikan zakat. Sembahyang 5 waktu mesti tunaikan. Kalau kita buat kebajikan bagaimanapun, sembahyang tak ditunaikan, dalam bab sembahyang ini ada ulama mengatakan kalau ibadat yang lain, dia pergi haji, dia buat bantu orang miskin, bantu orang susah, bantu orang fakir, apa semua, tapi sembahyangnya tidak, maka semua ibadat yang lain itu tak diterima oleh Allah. Kerana amal ibadat yang mula-mula akan ditanya di akhirat nanti yang sembahyang 5 waktu. Dia mau tanya, apa sedekah kamu? Apa ibadat kamu, ibadat haji dan sebagainya. Itu sembahyang, itu tiap agama, itu kepala sekali. Sebab Allah sebut di sini sebagai khusus. Yang di atas la ta'buduna illallah, dengan sembah kepada Allah secara umum, meliputi semua bidang kehidupan yang kita buat mesti ikut hukum Allah untuk ibadat. Dan disebut di bawah secara khusus sembahyang 5 waktu dan zakat. Kalau zakat itu menjadi tonggak ekonomi dalam membantu masyarakat Islam
Dan dalam konteks negara Islam, kalau ayat orang Islam tu faham tentang kepentingan zakat dan diurus dengan baik, diurus mengikut kehendak agama Islam, kita dapat bantu saudara-saudara kita seluruh negara yang berkebutuhan, yang susah beri zakat. Dan institusi zakat itu diurus dengan baik, kita boleh menjadikan sumber ekonomi bagi orang susah pula nanti. Selain dia bagi pada Islam harapan, kemudian ada sebahagiannya dibuat perusahaan dan sebagainya untuk membiayai orang miskin, orang yang susah tadi, dikembangkan. Itu satu punca, satu cara, satu jalan untuk membantu ekonomi Islam. Itu ayat Islam tentang zakat. Maka kalau kita tengok dalam ekonomi Islam, zakat ini tak boleh dipisahkan dalam perkembangan ekonomi Islam, selain daripada perusahaan, perniagaan, masyarakat dan sebagainya. Dan Allah Ta'ala memperingatkan kepada Bani Israel tentang sikap rakus datuk nenek mereka dahulu, yang Allah Ta'ala beri perjanjian suruh sembah Allah, tidak sembah lain kepada Allah, membantu ahli keluarga, buat baik kepada ibu bapa, membantu ahli kerabat, dan bantu orang miskin, anak yatim, dan bergaul dengan manusia yang baik. Allah Ta'ala simpulkan, summa tawallaitum, kemudian kamu berpaling. Mana berpaling? Tak tunai janji. Mungkin ni tak ikut ajaran Allah. Tak ikut ajaran Allah. Itu maknanya tak patuh, tak taat pada perintah Allah, ajaran Allah, sudah bukan janji dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin muslimat yang mati Allah, kita menunggu kita umat Islam sekarang ini, kita katakan Bani Israel, tetapi pengajaran untuk semua manusia. Kita umat Islam, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita juga ada perjanjian dengan Allah. Setiap kali sembahyang 5 waktu, kita menyebut dalam sembahyang, dalam doa kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Semuanya sembahyang aku, ibadatku, hidup dan matiku, semua kerana Allah. Itu janji kita. Berarti dalam janji Allah, dalam kita ni Allah, dalam ayat kita baca inna salati itu ayat Quran yang kita baca dalam apa kita sembahyang. Segala ibadat kita semua kerana mengikut perintah Allah. Kerana kita ni hamba Allah tu Tuhan, laksanakan itu kerana Allah, bukan kerana lain. Sehingga hidup mati kita bukan Allah. Coba tengok, luas kepatuhan ibadat kita kepada Allah. Sebab itu makan, minum, pergaulan kita, cara kita berjual beli, cara kita masyarakat, cara kita berkeluarga, cara kita bernegara, mesti juga ikut hukum Allah. Baru semua tu masuk dalam kata setelah ibadat secara umum. Ibadat khusus solat, sembahyang 5 waktu. Ibadat umum, apa juga aspek kehidupan yang dilakukan itu menurut ajaran Islam, perintah Allah, semua jadi ibadat. Kita juga ada janji yang Allah. Dia Tuhan sebut di sini, summa tawallaitum illa qalilan minkum antum muridun. Kemudian sebahagian kamu, wahai Bani Israil, berpaling tada, tidak tunaikan janji dengan Allah sebenarnya sebut tadi. Illa qalilan minkum. Kecuali hanya sedikit saja, bagian kecil saja yang menunaikan janji dengan Allah itu. Wa antum muridun, padahal kamu yang dalam bilangan majoriti yang banyak lagi berpaling. Artinya tinggal janji Allah, buat tak kisah, buat tak peduli. Ini muslimin muslimat insya Allah. Ini contoh sikap Bani Israel. Maka jangan ada sikap Bani Israel yang rakus, yang engkau, yang degil ini, yang menolak janji Allah, mungkin janji dengan Allah. Jangan ada sikap yang begitu pada orang Islam. Orang Islam mesti tunaikan janji dengan Allah, patuh pada Allah, sesuai sebagai dia orang yang beriman pada Allah. Kalau mengaku beriman tapi tidak ikut perintah Allah, apa bukti keimanan itu kepada Allah Subhanallah. Bani Israel kita tengok, sehingga Yahudi sekarang ini yang
duduk, yang tinggal, yang menetap di Palestin, yang mereka jadikan negara mereka sebagai negara Israel. Berapa kali mereka mengikat perjanjian damai dengan orang Islam Arab, tapi mereka sendiri yang mengikat janji. Itu sikap Yahudi. Maka sikap yang itu pun jangan ada kepada orang Islam. Itu dimurkai, dimarahi oleh Allah. Jadi kesimpulan pengajarannya, kita tunaikan, kita sembahyang 5 waktu, dia tinggal itu kepada Allah. Kemudian kita berbaik sama manusia, terutama ahli kerabat kita, anak yatim, orang miskin, dalam kehidupan kita bermasyarakat, bernegara. Barangkali untuk pagi ini hanya cakap ini dulu yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan dengan taufik dari Allah, kita semua akan dapat rahmat pengajaran untuk menjadikan panduan hidup dalam kehidupan kita di dunia sementara ini, supaya kehidupan kita ini dapat restu kebahagiaan Allah dunia dan akhirat. Ayat sekian. Wallahu a'lam bishawab. Wabillahi taufiq wal hidayah wal rahmah wal maghfirah wal ridwan minallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.